lagi lebih ramai untuk baca Al-Quran. Jom kita mulakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallati ya'tinal fahishata min nisa'ikum. Nanti dekat sini, tarik nafas, tegakkan badan. Satu, dua, mula. Wallati ya'tinal fahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum فَإِنْ شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ. Sebelum hatta boleh berhenti. Okey, ulang. فَإِنْ شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ ulang حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ. Baik, yang mana yang boleh habiskan nafas sampai akhir ayat, terbaik, lagi bagus. Yang mana yang tak mampu mentidakkan Allah, kita ambil balik. Boleh kita tarik nafas panjang sikit. Okey. أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا الحمد لله وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. Dua harkat. Berhenti dekat sini dan jadi dua harkat. Ulang. فَإِنْ تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَّحِيمًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. Alhamdulillah. Ayat ke-17 insya-Allah. Baik. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. Okay. Jahalah. Nanti dekat sini. Sebelum summa lah. Sebelum summa boleh berhenti. Baik. Kita tarik nafas panjang-panjang. Perhatikan dahulu bacaan kita. Tengok dahulu. Tengok ada bacaan mat di sini. Okey. Baik. Kita tarik nafas panjang-panjang. Ayah-ayah, ibu-ibu. Okey. Tarik nafas sekejap, ayah-ayah, ibu-ibu. Okey. Baik. InsyaAllah. Tarik nafas panjang-panjang. Tegakkan badan. Satu, dua, mula. Innamat
At-taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalah. Okey. Habiskan terus perkataan di sini. Nah, bijahalah. Alhamdulillah. Baik. Tiga ke mata yang memandang. Alhamdulillah. Yang mana belum kongsi lagi, pastikan ayah-ayah ibu kongsikan lagi live kita ni. Sambung. Thumma yatubuna min qarib. Berhenti lah kat sini. Sebelum rofa boleh berhenti. Thumma yatubuna min qarib. Faulaika yatubullahu alaihim. Faulaika yatubullahu alaihim. Wa kana Allahu 'aliman hakima. Wa kana Allahu 'aliman hakima. Baik, seterusnya. Walaysati taubatu lilladzina ya'maluna sayyiat. Pastikan bila mati dengan ta ada bunyi berangin. Sikit pun tak apa, asalkan ada bunyi. Baik, berhenti dekat sini. Sebelum hatta boleh berhenti. Tarik nafas. Walaysati taubatu lilladzina ya'maluna sayyiat. Alhamdulillah. Hatta idza hadara ahadahumul maut. Break angin, betul. Sama juga, matikan dengan ta. Maut. Ulang. Hatta idza hadara ahadahumul maut. Macam tu. Boleh? Baik. Dekat sini, ayah-ayah, ibu-ibu baca satu demi satu. Hadara ahadahumul maut. Okey? Dia kalau kita tak jaga betul-betul, nanti idza hadara ahada, nampak tak? Dia jadi tak cantik bila bacaan macam tu. Nah, jadi perhatikan dulu huruf yang tak bersambung dengan huruf mat, jangan panjang. Okey, boleh? Baik, seterusnya. Qala inni tubatul ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Okey, matikan dengan ro tebal. Far. Okey, cantik. Ulang sekali lagi. Tarik nafas panjang-panjang. 1 2 mula. Qala inni tubatul ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Ayat terakhir.
Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum. Ah, mati dekat sini. Ulang. Tarik nafas. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum antarithun nisa'a karha. Ulang. Tarik nafas. Antarithun nisa'a karha. وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ. Nanti dekat sini, bila matikan dengan nun sabdu, pastikan dengung dua harakat. Nun yang bertanya sabdu ni kena ada dengung, nama dia wajibal ghunnah. Apa maksud dia? Wajib dengung. Ah, dengung dekat mana ni nun sabdu ni? Kawasan rongga hidung. Ah, tak percaya? Sentuh jari. Okey, ambil jari ayah-ayah ibu-ibu tu, letak dekat hidung dan matikan nun sabdu tersebut. Okey, kita cuba sekali lagi. Wala ta'buluhun لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ. Ada rasa getaran tak dekat hidung ayah-ayah ibu-ibu? Nah, ada rasa getaran tak dekat hidung ayah-ayah ibu-ibu bila matikan dengan nun sabdu? Okey, nampak nun sabdu, mim sabdu yang tanda sabdu tu, ada rasa tak getaran dekat hidung? Okey, kecuali orang yang sesama dia tak rasalah. Okey, macam saya ni, tapi alhamdulillah pagi ni saya tak sesamalah. Okey, tapi saya rasa lagilah. Okey, rasa tak? Okey, alhamdulillah. Sambung. Illa ayya tina bi fahishatin mubayyinah. Illa an ya'tina bifahishatim mubayyinah. Okey, mim sabdu pun ada juga. Tim, ada akan rasa vibrate dekat hidung kita. Itu tanda nun mim yang bertanda sabdu, dia akan rasa dekat situ. Mubayyinah. Okey, ya sabdu dia tak ada de dengung. Just tekan saja. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Fa'in karihtumuhun فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا. Okey, berhenti kat sini. Okey, ulang. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Alhamdulillah, 3.2K mata yang memandang. Ahlan wa sahlan, selamat datang. Saya ucapkan insyaAllah tahniah sahabat-sahabat Al-Quran. Jom kita berpindah pada muka surat 81 insyaAllah. Baik. Ramai yang cakap ada. Terima kasih. Betul. Atas respon ayah-ayah ibu-ibu. Nah.
rasa getaran tu hanya diri sendiri saja boleh rasa. Oh, jangan semua cakap rasa, kita pun cakap rasa je lah. Rasa apa pun tak tahu. Ah, okay, jangan macam tu ayah ibu. Okey, baik, insyaAllah. Kita teruskan lagi dengan ayat 20. Okey, alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa salam, selamat datang. Saya ucapkan 3.2K mata yang mengundang. Boleh tak sahabat-sahabat Al-Quran, yang mana yang belum share lagi, minta jasa baik sahabat-sahabat Al-Quran untuk share laju-laju live kita ni, insyaAllah. Boleh? Kita nak lebihkan target viewers kita pada pagi ini. Boleh? InsyaAllah. Semua tu dengan izin Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala perkenankan, makbulkan doa kita, insyaAllah. Boleh? Kita ajak lebih ramai lagi untuk sama-sama kita baca Al-Quran, insyaAllah. Baik, jom kita mulakan. Saya zoom sedikit. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in arattum mustibdala zawjin makana zawj. Okey, berhenti kat sini. Sebelum huruf waw boleh berhenti. Okey. Dekat sini ayah-ayah, ibu-ibu, bacaan dia macam mana? Okey, dengar betul-betul saya baca. Arattumu, arattumu. Okey, arattumu. Bukan aradtumu. Ah, okey, elakkan bacaan macam tu. Arattumu. Okey, dal yang kosong kita abaikan, insya-Allah. Boleh? Baik, insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, insya-Allah. Okey. Jadi abaikan, jangan ada bunyi lantunan. Boleh? InsyaAllah. Jom sama-sama kita baca. Satu, dua, mula. Wa in aratumustibdala zawjim makana zawj. Zaw di sini, kalau kita berhenti bacaan, panjang 4 harakat. Okey, dia 2, 4, 6 harakat, tapi kita ambil 4 sahaja untuk permulaan. Zau ni panjang dahulu. Zauj. Baru matikan dengan jim, ada qalqalah. Sambung. Wa ataitum ihdahunna qintara. Sebelum huruf fa boleh berhenti. Wa ataitum ihdahun naqintara fala ta'khudhu minhu shay'a fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buh tanau wa ithman mubina atakhudhunahu buhtanau wa ithman mubina. Baik, sa, bila mati dengan huruf sa, selalu saya duk tekankan dekat ayah-ayah, ibu-ibu. Okey, sa dia ada bunyi pelat. Dia kena keluarkan sedikit hujung lidah. Wa is, wa is, bukan wa is. Jelas tak ayah-ayah, ibu-ibu? Dia ada bunyi pelat. Bila tengok huruf sa ni, ingat dia macam bunyi pelat sikit. Wa is, keluarkan hujung lidah. Boleh? Baik, insya-Allah. Sambung. Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Matikan dengan bot sekali lagi. Ila ba'd. Matikan dengan ain ba dan bod, jangan ada lantunan. Ba'd. Okey, pastikan sisi lidah ayah-ayah, ibu-ibu parking dekat gigi gerham atas. Boleh? InsyaAllah. Sekali lagi kita baca. Satu, dua, mula.
wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Okey, ila ba'd. Dia tak boleh ba'd. De elakkan. Okey. Baik, insya-Allah. Sambung. Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Boleh? Alhamdulillah. Sambung. Ayat ke-22 insya-Allah. Yang mana yang baru pertama kali hadir, bacaan dalam Al-Quran dekat timai mengaji ni, dia punya rule dia, kali pertama sahabat-sahabat Al-Quran dengar dahulu saya baca, kali yang kedua kita baca sama-sama. Boleh? InsyaAllah. Okey, ayat yang kedua. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ. Mati dekat sini. Okey, sekali lagi tarik nafas. Satu, dua, mula. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ. Buang nafas dekat situ. Ambil nafas yang baru. إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ. Pendek je. Illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqta. Pendek ya? Sekali lagi. Innahu kana fahishatan wa maqta وَسَاءَ سَبِيلًا وَسَاءَ سَبِيلًا. Alhamdulillah. Baik, insyaAllah. Yang mana yang baru pertama kali, insyaAllah ayah-ayah, ibu-ibu fokus dulu bacaan. Stay sampai habis. Nanti saya nak kongsi dekat semua sahabat-sahabat Al-Quran. InsyaAllah tentang pengajian Al-Quran. Boleh? InsyaAllah. Sambung. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Mati dekat sini sebelum huruf A boleh berhenti. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Nanti dekat sini. وَأَخَوَاتُكُمْ وَعَمَّاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ. Okey, sambung. وَبَنَاتُ الْأَخِ وَبَنَاتُ الْأُخْتِ. Nah, ayah ibu. Okey, kita matikan dengan ta sekali lagi. Okey, terima kasih sahabat-sahabat Al-Quran yang mana yang sudi berkongsi rezeki dengan timai mengaji, yang sudi tajaan live kita pada pagi ini. Terima kasih Abang Himrul Helmi, yang sentiasa istiqomah
Nah, sudi menyumbang star 1200 star. Allahu Akbar. Semoga dipermudahkan segala urusan, dipermudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki dan dilindungi daripada penyakit, insyaAllah. Dan sahabat-sahabat Al-Quran yang lain juga, yang mana yang sudi berkongsi star juga, insyaAllah. Terima kasih semua. Baik. Wa banatul ukht. Bunyikan khoh. Okey, mai saya nak kongsi dekat ayah-ayah, ibu-ibu semua. InsyaAllah, 3.3K mata yang memandang. Ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan. InsyaAllah. Baik. Okey, 3.3K mata yang memandang ni, ayah-ayah, ibu-ibu. Okey, tengok. Bila mati dengan khoh dan huruf ta. Okey. Macam mana bunyi dia? Yang pertama, khoh. Dia bunyi di kawasan hujung kerongkong kita. Cuba buat tengok. Dia ada bunyi serak. Okey, bila mati dengan huruf kha ni, sahabat-sahabat Al-Quran, dia ada bunyi serak sebab bahagian hujung kerongkong adalah makhraj huruf kha. Dan ta, dia ada bunyi ta. Ketika kita berhenti, mesti kita matikan, ada bunyi hamas, ada bunyi berangin. Jadi bacaan dia wa banatul ukht. Bunyi sikit je ta tu. Jangan tak bunyi langsung ta, sebab ta itu sifat dia. Wa banatul ukht. Macam tu. Boleh? Dapat sesuatu tak ayah-ayah, ibu-ibu? Dapat sesuatu, alhamdulillah. Jom kita teruskan bacaan kita, insyaAllah. Baik. InsyaAllah. 3.3K mata yang mandang. Saya doakan semua sahabat-sahabat Al-Quran boleh baca Al-Quran, insyaAllah, dengan lancar, insyaAllah. Baik. Okey, sekali lagi kita baca. Wa banatukum. Okey, tarik nafas. A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Wa banatul akhi wa banatul ukht. Okey. Okey, insyaAllah. Sambung. Baik, Allahu Akbar. Minta maaf. Okey, janganlah sahabat-sahabat Al-Quran. Okey. Okey, boleh. Baik. Wa ummahatukumullati arda'nakum. Nanti dekat sini. Wa ummahatukumullati arda'nakum. Boleh? Baik, tak nampak pula. Okey. InsyaAllah. Wa akhwatukum minar rida'ati wa ummahatu nisa'ikum. Alhamdulillah. Ulang, tarik nafas. Wa akhwatukum minar rida'ati wa ummahatu nisa'ikum. Okey, boleh? InsyaAllah. Wa rabaibukumullati fi hujurikum. Nanti dekat sini. Wa rabaibukumullati fi hujurikum. Ambil sambung. Min nisaikum allati dakhaltum bihin. Dua harakat juga, dengung bukan panjang. Dengung bihin. Dia macam nak sebut huruf na, tapi bunyi sahaja nun tu sebab dia ada tanda sabdu. Ulang. Min ni
نسائكم اللاتي دخلتم بهن الحمد لله فإن لم تكونوا دخلتم بهن sama juga berhenti dekat sini sebelum huruf fa boleh berhenti bihin buatlah palang ulang fa illam takunu dakhaltum bihin okey seterusnya فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ okay, berhenti dekat sini. Ulang. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ berhenti dekat sini dulu. Okey, sahabat-sahabat Al-Quran, tengok dekat sini. Ada dua huruf makhraj yang sama makhraj. Okey? Dua huruf yang sama makhraj. Makhraj tu apa dia? Makhraj ni tempat keluarnya huruf. Okey, makhraj tempat keluarnya huruf hijaiyah. Nah, jadi huruf ha dan huruf ain, ha pedas dengan huruf ain, dia berada di kawasan tengah kerongkong. Kawasan kerongkong, dia duduk dekat tengah kerongkong. Jadi tengah kerongkong ni macam mana ayah-ayah ibu nak sebut? Ayah-ayah ibu-ibu kena sempitkan ruang udara tu. Bila angin daripada perut kita nak naik, nak keluar daripada mulut kita, lalu saya ada dekat tengah kerongkong ni, ayah-ayah ibu-ibu kena sempitkan sedikit. Macam kena tekan sedikit. Ha, a, ha, a. Ha, macam tu ayah-ayah ibu-ibu. Okey, dia kena tekankan sedikit. Sebab tu tadi bila baca فَلَا جُنَاحَ عَلَيْ حَا عَلَيْ حَا pedas حَا ha. Ha, macam tu boleh? Baik, sekali lagi kita ulang فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ baik ambil balik wahala tarik nafas panjang-panjang okey saya baca dulu wahala ilu abnaikumulladzina min aslabikum habiskan nafas dekat bikum sama-sama kita baca sekali lagi tarik nafas tegakkan badan 1 2 mula وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ okay. وَأَنْ تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ تَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ وَأَنْ تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفْ okay. Yang terakhir pada pagi ini habis dia kita baca ni ayah-ayah ibu-ibu saya nak ayah-ayah ibu-ibu tolong follow apa yang saya nak buat. Okey. Innallaha kana ghafurur rahima. Innallaha kana ghafurur rahima.
Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Terima kasih ya Allah, dapat juga kami habiskan Al-Quran dua muka surat pada pagi ini. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, dapat juga kami istiqamah baca Al-Quran pada pagi ini. Terima kasih ya Allah, kau pilih kami di antara jutaan umat manusia, kau pilih kami untuk sama-sama membaca surat cintamu. Alhamdulillah, terima kasih sahabat-sahabat Al-Quran. Ucapkan alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia telah mengizinkan kita untuk duduk dalam majlis ilmu kita pada pagi ini, sama-sama kita istiqamah baca Al-Quran. InsyaAllah, terima kasih sahabat-sahabat Al-Quran yang mana yang sudi berkongsi live kita pada pagi ini. Alhamdulillah, yang mana sudi berkongsi stars, okay, terima kasih banyak-banyak yang menyumbang stars terbaik, ayah-ayah, ibu-ibu semua. Terima kasih kepada Abang Muhammad Sabeki yang sentiasa istiqamah untuk orang kata apa, sentiasa menyumbang stars, sentiasa tajaan, buat tajaan stars. Terima kasih banyak-banyak. Baik sahabat-sahabat Al-Quran, mai saya nak sahabat-sahabat Al-Quran, sebelum sahabat-sahabat Al-Quran keluar, jom kita tengok sedikit. Okey, saya nak sahabat-sahabat Al-Quran yang mana yang baru pertama kali ke ataupun semua orang, okey, mai sama-sama kita follow dahulu page mymengaji.com. InsyaAllah, yang mana yang belum follow, tekan dekat skrin di tengah ni, ayah-ayah, ibu-ibu. Okey, tekan dekat sini, dia akan naik macam ni. Okey, tekan dekat simo ni, ayah-ayah, ibu-ibu akan nampak button loceng. Okey, tekan dekat button loceng ni, sahabat-sahabat Al-Quran akan nampak macam ni. Pinkan dekat all live notification. Okey, kalau tak ada yang tu, sahabat-sahabat Al-Quran, sahabat-sahabat Al-Quran kena follow, kena like dahulu page mymengaji.com. Okey, yang mana sahabat-sahabat yang baru yang hadir pada pagi ini, minta sahabat-sahabat baru untuk